Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jadi saya rasa kita boleh mulakan kursus kita pada hari ini. Okey, uh, jadi pertama sekali minta tuan-puan daftar dulu kehadiran. Okey, jadi kehadiran ni sebelum masuk uh, untuk kehadiran tu tuan puan kena log in dalam akaun Microsoft 365 tuan puan. Ah uh, barulah kita barulah tuan puan boleh mendaftarlah. Ah uh, secara sah ah uh, kita. Terus ke slide seterusnya. Okey, sebelum kita bermula macam biasa ah uh, pastikan uh, mikrofon tuan puan tu mute. Kalau tak dia akan uh, mengganggulah. Okey, kemudian uh, kalau boleh jangan chatting <laughs> sebab bila chatting nanti maklumat-maklumat yang disampaikan pada bahagian check tu dia akan ketinggalan. Kemudian kalau boleh uh, tidak multitasking lah sebab khuatir kalau tuan puan multitasking tuan puan akan terklik uh, button yang tidak sepatutnya. Okey. Uh, takut terus stop recording ke? sebab uh, kursus kita ni saya tengah record dan saya tengah buat live di Facebook. Uh, jadi bila tuan-puan mati tasking tu takut tersalah klik, terstop, ter-mute saya, ter, uh, ter mute saya. Uh, jadi uh, akan mengganggu kelancaran uh, kursus kita lah. Eh jadi hati-hatilah untuk klik uh, sebab uh, dalam tempoh kita bermula ni pun ada yang cuba kontrol Uh, presentation saya kan ada yang dah termute, termute saya jadi hati-hatilah untuk klik eh ah uh, setulnya minta jasa baik tuan puan untuk tidak stop ataupun uh, start recording uh, sebab yang yang sesi yang lepas ada yang telah uh, stop recording jadi ada beberapa ketika uh, khusus yang lepas tu tidak dirakamkan Ha, jadi sayanglah. Ah ha, saya dah bercakap lebih pada 2 jam tapi tak terakam. Sekurang-kurangnya kalau 2 jam tu uh, dirakamkan, kita boleh upload di media sosial dan boleh gunakan untuk rujukan untuk kita akan datang. Okey, ah ha, ni penting juga tidak share ataupun control screen. Ah uh, kalau tuan puan ter, ter share bahan-bahan yang tidak sepatutnya, okey dan tidak mute all participant lah. Ha. Jadi bila tuan puan mute all participant dengan saya-saya sekali termute. Okey, pada akhir kursus ni tuan puan akan dapat yang pertama mengetahui sebab dan kelebihan WhatsApp sebagai medium penyampaian PNP. Sebab apa kita nak guna WhatsApp eh? Nanti nanti kita akan cerita. Yang kedua, mengetahui kaedah pembelajaran ataupun step-step, ataupun perkara perkara do and don'ts yang kita boleh buat semasa menggunakan WhatsApp. Yang ketiga, cara untuk menyediakan bahan PNP yang sesuai dengan nature ataupun sifat WhatsApp. Jadi, saya sebut WhatsApp je lah. Sepatutnya sebutannya WhatsApp. Tapi lidah saya dah sebut biasa sebut WhatsApp. Jadi, kita sebut WhatsApp je lah. Okay, jadi, kenapa WhatsApp ataupun WhatsApp? Okay, jadi, mengikut statistik daripada SKMM, pada tahun 2018, SK, SKMM ni, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia ni, dia akan buat kajian mengenai uh, pengguna internet setiap 2 tahun. Jadi, pada tahun 2018, dia buat kajian. Ha, 2020 tak, tak buat lagi lah sebab belum habis tahun 2020. Jadi, yang paling hampir 2018. Dia kata pada 2018, pengguna internet di Malaysia adalah seramai 28.7 bilion. Eh, million. Sorry. Penduduk Malaysia lebih kurang 35 million. Jadi yang lebih tu mungkin kanak-kanak lah kot. Ha, bayi kan. Orang yang tua kan. Jadi maknanya pengguna internet di Malaysia ni agak ramai. Dan 98.1 daripada 28.7% ni dia menggunakan WhatsApp. Tahu menggunakan WhatsApp, pernah menggunakan WhatsApp. Jadi pengguna WhatsApp ni tersangatlah meluas berbanding kalau kita tengok uh, Telegram saingan pada WhatsApp 25.25% 25 saja. Eh, malah WeChat lagi tinggi penggunaannya daripada Telegram. Ha, jadi mungkin kita mungkin boleh explore lah uh, PNP menggunakan WeChat. Uh, sebab mungkin budak-budak uh, student-student kita ni mungkin ramai yang ada akaun WeChat. Okey. Jadi ini data yang perlu kita ambil kira lah sebab apa kita memilih untuk menggunakan WhatsApp sebagai medium PNP. Jadi kenapa WhatsApp? Of course lah dia senang guna. Dia ringan. Senang guna ni hingga kan uh, ayah saya di kampung umur dekat 70 tahun pun guna WhatsApp. Uh, sebab apa? Dia belajar sekejap je. Kita tunjuk dalam 5 minit 10 minit oh tahu dah guna WhatsApp. Uh, jadi senang guna WhatsApp ni. Dan ianya uh, secara secara umumnya dia adalah percuma lah. Cuma data je lah. Ha. Kita kena kena gunakan data sedikit data untuk untuk, menge uh, untuk menggunakan WhatsApp tapi data yang digunakan pun tak banyak malah banyak telco yang memberikan uh, free data untuk penggunaan WhatsApp Okey dia sedia ada uh, dalam telefon sedia ada ada setengah telefon tu bila kita on je telefon tu beli telefon tu dia sedia ada dah WhatsApp dan dia menggunakan low bandwidth jadi data yang digunakan adalah rendah jadi minta uh, tuan-puan cek mikrofon tuan-puan takut ada yang tak tak mute sebab saya ada dengar suara-suara latar. <laughs> Okey, terima kasih. Okey, jadi dia low bandwidth. Maksudnya dia penggunaan data dia tu rendah lah. Uh, Data-data ciput pun kita boleh jalan juga. Kalau kita punya telefon status H ataupun 3G pun boleh juga terima uh, maklumat dan menerusi whatsapp <coughs> dan dia cepat dia cepat dan kita boleh anggap dia sebagai real time lah maksudnya kita hantar tak sampai beberapa second penerima tu akan dapat notification eh, dia sangat cepat dia transfer data tu dan kita boleh digunakan bila-bila masa lah kan sebab handphone ni biasa berada di tangan kita uh, jadi kadang-kadang ada orang sampai masuk toilet pun bawa handphone Kan pergi masjid pun Buat handphone kan Jadi Bila-bila masa sahaja ha, Kadang nak tidur pun Handphone duduk sebelah Kan ha, kita Jadi senang Maknanya Whatsapp ni kelebihan tu tu Sangat banyak lah Jadi data ni saya ambil Daripada jurnal Bawah ni ha, Jadi, jadi tuan-puan boleh Search lah untuk Dapatkan dia punya Dia punya Maklumat lebih lanjut lah Sebab aa, Penggunaan PNP dalam Whatsapp ni Ramai dah orang Buat jurnal Buat kajian Jadi mungkin ada Tuan-puan di PSMZA ni Mungkin boleh buat Uh, kajian tersebut dalam konteks PSMZA lah. Okay, jadi bagaimana untuk kita gunakan WhatsApp uh, bagi tujuan PNP? Okay. Jadi dia ada step-step dia, saya tak ingat. Saya mungkin ada dalam 8 step agaknya untuk menggunakan WhatsApp untuk PNP. Yang pertama sekali kita kena create group WhatsApp lah. Okay, kita create uh, group WhatsApp khusus untuk kelas kita, untuk PNP kita. Okay, jadi cara nak buat ni saya rasa semua dah tahu kot cara nak buat group WhatsApp kan. Kena ke nak saya demo sikit cara nak buat group WhatsApp. Senyap je tu, maksudnya okey lah kot. Oh, semua mute. Oh, bagus, bagus, bagus. Okay. Okay, jadi kalau nak kalau saya tanya tu boleh respon, uh, boleh respon, boleh uh, buka uh, mikrofon tu lah. Okay, jadi saya demo sikit lah macam mana untuk kita gunakan WhatsApp uh, untuk create group secara ringkas tapi saya pakai versi WhatsApp web. Jadi untuk PNP adalah lebih baik untuk kita gunakan WhatsApp web sebab kita senang nak kontrol kita punya bahan PNP. Kita nak sampai pun kita nak sampaikan bahan pun lebih mudah. Dan juga kita nak edit bahan PNP kita pun lebih mudah lah menggunakan uh, WhatsApp WhatsApp web ataupun kita gunakan WhatsApp menggunakan komputer. Okay. Jadi untuk create a group, kita boleh pergi kepada tiga titik. Tuan-tuan pun ada juga di di handphone dan klik saja new group. Okay. Kemudian kita masukkan satu nombor. Biasanya nombor ketua kelas lah. Ha, nombor ketua kelas ataupun ketua, uh, wakil kelas. Kita add dia. Okay. Kemudian boleh bagi nama group. Kalau boleh official lah nama kan. Okay. Creating group. Kemudian kita yang kedua. Itu kita dah, dah set uh, group. Okey kita dah create uh, WhatsApp uh, group WhatsApp. Kemudian kita a uh, jadikan kita punya ketua kelas tu sebagai admin. Eh kita jadikan dia uh, ketua kelas kita ketua kelas kita yang kita add tadi tu sebagai admin supaya dia boleh add kawan-kawan dia yang lain masuk dalam group. Uh, eh. Jadi caranya macam mana saya demo juga sikit. Okey group info Okey, kemudian kita klik nama nombor yang kita nak jadi kat admin tu, klik make group admin. Okey, jadi uh, kita minta ketua kelas kita, macam kes ni ketua kelas ni kita namakan dia sebagai iPhone ni, supaya dia uh, add kawan-kawan dia masuk ke dalam grup ni. Okey. Okey, dalam slide ada ada dia punya cara dia saya yang saya dapatkan daripada facebook daripada website whatsapp jadi nanti slide ni saya akan share melalui email lah macam biasalah ataupun kalau kita rasa tak nak jadikan ketua kelas kita tu sebagai admin kita boleh dapatkan link grup whatsapp tu kita bagi kepada ketua kelas dan suruh dia sebarkan kepada kawan-kawan kelas jadi macam mana kita nak dapatkan link grup whatsapp kita tu okey jadi kita boleh klik dekat sini pada bahagian group info ni. Ataupun kalau tuan-puan pakai handphone, dia dia kena klik atas ni lah. Ha, klik pada nama pada nama group pada bahagian atas. Okey. Kemudian kita scroll bawah sikit. Invite to group via link. Okey, jadi kita boleh copy link bagi pada student ataupun kita boleh send link via WhatsApp. Ha, kita bagi pada ketua kelas. Kita bagi pada ketua kelas, aa, dia punya link dia. Jadi minta ketua kelas share link ni kepada kawan-kawan kelas dia yang lain. Ha, jadi aa, student akan terus masuk automatik dalam kelas tersebut. Contohnya macam saya buat baru ni untuk kursus uh, Big Blue Button untuk esok. Okey, jadi saya participant yang masuk dalam dalam WhatsApp group ni semuanya melalui link. Ha, jadi itu dua kaedah lah. Dua kaedah untuk kita invite student dalam group WhatsApp tersebut. Pertama, kita set ketua kelas sebagai admin. Kemudian kita minta dia add kawan-kawan dia masuk dalam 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 group Okey, cara yang kedua kita bagi link. Ah ha, kadang-kadang kita tak percaya juga dengan ketua kelas kan? kan. Jadi kita bagi link kepada ketua kelas, suruh dia sebarkan link tersebut kepada kawan-kawan uh, sekelas -kawan dia untuk masuk join ke dalam grup tersebut. Jadi kita kena pastikanlah kalau student kita ada 30 orang, jadi ahli grup tu ada 33 orang ah termasuk kita lah seorang. Ah ha, gitu. Okey, ini yang paling penting. Uh, kita kena minta student untuk tukar nama profil dia tu kepada nama yang betul ataupun nama yang hampir betul. Nama penuh ataupun nama yang hampir penuh lah. Okey, macam ni. Ini dalam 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 satu grup WhatsApp uh, saya bersama pelajar. Jadi macam ni okey lah. Nama dia Akmal. Memang dia punya nama pada Facebook tu pun Akmal juga. Eh sorry, pada WhatsApp tu profil nama profil dia adalah Akmal. Jadi okey lah. Kita tahu lah. Oh ini Akmal kan. Walaupun gambar profil dia tu lain buka buka mal. Okey. Atau yang ni nama dia Yul. Yul ni siapa dah? Saya pun tak tahu. Yul. Nah ini lagi yang tak ada nama dia main dash dash je. Kan? Jadi ni Weda. Weda mungkin nama panggilan di di rumah kan. Jadi kita tak tahu nama betul dia. Ah ha, jadi contohnya kalau nama dia uh, Siti Nurhaliza kan. Mungkin dia tulis Nurhaliza. Jadi kita tahu lah oh ini Nurhaliza. Kan ini penting sebab kita kadang-kadang kita tak save semua student kita kan. Jadi kalau student kita ada 70 orang, 30 orang. Jadi, kalau nak save semua, penuh memori kita kan. Ha, jadi, ni cara dia. Supaya, supaya apa? Supaya senang kita nak trace. Kita nak trace dia, tengok atau tidak nota kita. Ataupun bila dia bertanya soalan, kita tahu. Oh, ini Akmal yang tanya. Ha, ini Siti yang tanya. Jadi, kita tahu. Ha, jadi, ini penting minta pelajar untuk tukar nama profil dia dengan nama yang Betul ataupun nama yang hampir betul Dan amalan ni sepatutnya dia kena buat bila dia dah berinteraksi dengan dengan masyarakat luar lah ha, Jadi kadang-kadang kita whatsapp uh, orang yang kita tidak kenali Orang tu tak tahu kita siapa kan Jadi at least kita ada nama pada profile tersebut yang menggambarkan nama kita lah Okay seterusnya yang keempat Kena tetapkan peraturan grup Eh, jadi kita tak naklah grup kita tu jadi macam grup sembang kan. Sebab kadang sebab kadang budak-budak kita ni kalau kita tak tegur dia suka bersembang dalam grup tu kan. Ah, ha, jadi kita nak kawal supaya grup kita tu nampak macam kelas yang formal lah. Nampak macam membosankan tapi itu adalah kaedah yang berkesan lah. Yang pertama ini contoh. Ini contoh yang kita boleh gunakan. Nanti slide ni saya akan bagi pada tuan-puan. Mungkin boleh copy untuk digunakan pada uh, kelas tuan-puan. Ini adalah grup rasmi untuk kelas bla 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 sesi. nah kita buat pengenalan sikitlah. Semasa sesi PNP berlangsung, anda dilarang bertanyakan soalan atau berbuat di dalam grup. Masa masa sesi PNP tu masa kita tengah upload nota. Kita upload nota, kita bagi teks, kita bagi audio, kita bagi video, kita bagi uh, pautan. Jadi kita tak nak dia ganggu kita. Maksudnya, tengah kita upload tu ditanya. Jadi, dia, kita punya PNP jadi macam terganggu lah. Ha, jadi, kita kena bagi satu masa supaya kita punya nota tu telah dihantar secara lengkap. Okey, jadi student ambil masa untuk baca. Selepas tu, kita buka tempoh 5 minit, 10 minit untuk dia bertanya. Okey, kemudian ingatkan student untuk buat catatan atau save bahan PNP yang dibekalkan. Sebab uh, sifat WhatsApp ni, jadi jadi dia akan paparkan maklumat yang paling terkini. Jadi maklumat yang kendian tu dia akan duduk atas-atas. Ah atas, atas. jadi mungkin setengah kita akan fikir ah tak apa nanti kita akan scroll carilah tapi nak scroll cari tu kadang-kadang ambil masa. Jadi kita nasihatkan student untuk baca catatan sama macam dia pergi ke kelas. Aa, kalau dia pergi ke kelas aa, dia dengar kita cakap dia akan catat. Dia tengok kita conteng di papan putih dia akan catat. Sama juga aa, situasinya dalam WhatsApp. Dia kena catat dia kena catat apa yang nota yang diberi, nota ke video ke dan sebagainya lah. Ataupun dia save lah screenshot ke macam mana ke terpulang lah. Tapi dia kena ada satu kaedah untuk student tu merekod uh, bahan PNP yang kita bagi. Soalan boleh ditanya, ha, uh, ni contohnya soalan boleh ditanya apabila sesi soal jawab dibuka dengan reply pada mesej WhatsApp saya. Uh, jadi ni kita bagi tahu student lah. Jadi kalau dia ada pertanyaan, contohnya ada satu nota tu. Kita bagi satu nota tu ataupun satu pernyataan dia tak paham penyataan tersebut jadi dia boleh reply pada penyataan tersebut. Ha, jadi kita akan balas penyataan berdasarkan reply yang tertentu. Kalau tak ditanya Syarukmu kita tak tahu apa masalah dia kan. Jadi macam kalau dia reply pada certain nota pada nota tertentu kita tahulah masalah dia tu yang mana satu. Oh laju kita menuju kursus ni. Agak-agak pukul 11 lebih ni boleh habis ni. Okey, jadi uh, selepas dia dah bertanya tu last sekali nak penutup kita mungkin a uh, boleh galakkan sesi perbincangan. Jadi kita boleh open group dalam tempoh 10 minit ke 5 minit ke untuk dia berbincang sama dia. Tapi hal PnP lah bukan hal nak pergi makan kat mana kan. Uh, nak nak online PUBG bila kan. Jadi tak perlulah benda-benda gitu kan. Jadi benda-benda yang berkaitan dengan subjek kita saja. Kita akan buka untuk perbincangan sama dia, tapi kita limitkanlah, tak naklah perbincangan tu jadi berlarutan. Okey, tetapan untuk uh, untuk grup WhatsApp ni kita boleh buat sama dia melalui menggunakan teks ataupun menggunakan audio. Kita record audio. Ha, jadi kadang-kadang student kita ni budak-budak uh, yang uh, umur 18 hingga 20 tahun ni. Dia kurang membaca. Tapi kalau WhatsApp, kalau audio tu mungkin dia akan dengar. ini ciri-ciri budak sekarang ni. Dia kurang membaca lah. Tapi dia mungkin mendengar dan melihat tu dia lebih, lebih boleh memberi tumpuan. kalau macam kita ni, zaman-zaman kita ni kebanyakannya kita selesa membaca kan. Tapi budak-budak ni kadang-kadang dia selesa mendengar dan uh, menonton. <coughs> dan melihat. Jadi kalau kita nak Uh, masukkan audio kita just je klik pada Mikrofon pada bahagian bawah ni Okay Jadi kita klik Dan kita Boleh cakap lah uh, Tapi jangan cakap lama-lama sangat Dia ma bukan maksimal Maksudnya by nature uh, Dalam maksimal 90 saat lah kita Bercakap uh, 90 saat tu lama lah tapi jangan lebih 90 saat Kalau tak tu dah akan jadi boring ini ha, saya tengah rekod ni. Jadi rekod tu berdasarkan telefon lah. Ada telefon yang kena hold. Ada yang telefon kena tap dua kali kan. Ha, jadi terpulang ha, ikut telefon tuan-puan. Ha, Okey. Ini contohnya. Dan kita boleh cakap lah. Ha, tapi jangan cakap lama-lama sangat. Hmm. Ada. Dia... Ha, Okey. Baik. Seterusnya tuan-puan perlu rancang sesi pembelajaran. Ha, ini yang penting lah. Dan uh, setiap satu sesi pembelajaran tu, ringkas saja 5 hingga 15 minit. Kalau 5 minit tu comel, comel cantik lah. Nampak macam sekejap kan, tapi sebenarnya itu hanya 5 hingga 9 minit ni sesi penyampaian nota saja. Belum masuk sesi soal jawab, lepas tu kita akan buat short quiz ke contohnya. Okay. Tapi kalau tuan-puan rasa macam sekejap juga. Jadi tuan puan boleh pecahkan sesi PMP tuan puan. Katalah tuan puan uh, uh, dalam satu satu sesi pembelajaran tu tuan puan nak cerita mengenai sorry tuan puan nak uh, ada empat sub tajuk contohnya. Jadi tuan puan boleh pecahkan pada empat bahagian. Okey. Jadi Antara satu bahagian ke satu bahagian tu mungkin boleh rest dulu. 10 minit, 5 minit dan sebagainya lah. Uh, sebab Masalah dalam WhatsApp ni adalah tumpuan. Jadi, bila kita belajar dalam WhatsApp ni, jadi tumpuan pelajar tu uh, sukar untuk dikekalkan. Dike ha, sebab dia benda dalam telefon. Dalam telefon ada macam-macam. Lepas tu, tengah WhatsApp dengan awet contohnya, kan. Jadi, benda tu agak akan melarikan tumpuan sedikit uh, student lah. Jadi, untuk kekalkan tumpuan student, kita akan buat pendek-pendek-pendek. Mana kita akan pecahkan sesi pengajaran kita. Okey, perancangan sesi pembelajaran ni kita boleh ikut model TED-Ed. Jadi kita tengok dulu secara ringkas. Okey, jadi model TED-Ed ni TED-Ed ni kita boleh tengok dekat web Okey, jadi dalam uh, set pembelajaran third end ni, dia ada lesson title. Uh, jadi, pada setiap pengajaran kita tu, kita kena ada tajuk lah. Selain ada tajuk, kita kena bagi tahu juga dia punya objektif. Jadi, uh, student dapat tahu dia punya hasil akhir yang dia akan dapat. Kena bagi tahu juga masa agak-agak berapa minit sesi ni? 5 minit, 10 minit. Jadi dia boleh jangka kan? Dia boleh set dalam minda dia. Oh, 5 minit tak lama kot. Ah, ha, lepas 5 minit ni boleh chatting dengan Mak Wu balik lah. Ha, dia boleh fikir begitu. Okey, jadi kita kena bagi tahu pada lesson title ataupun pada permulaan tajuk, objektif, masa Ah, ha, dan kau boleh sedikit induksi lah. Ha, ataupun preview apa yang dia akan belajar pada hari ni. Kemudian uh, kita boleh set less begin. Less begin ni kita boleh masukkan nota. Ha, nanti kita akan tengok nota apa yang sesuai untuk dalam digunakan dalam WhatsApp. Kemudian pada bahagian thing. Pada bahagian thing ni kita boleh bagi satu quiz. Satu set quiz, quiz pendek 5 soalan ke, 3 soalan ke untuk uh, untuk check pemahaman dia. Ha, nanti jadi kita akan tengok quiz ni nak buat macam mana. Kemudian dia ada dig deeper. Gali lebih dalam Gali lebih dalam ni mungkin kita boleh bagi satu resource lain Yang mungkin kita dapatkan pautan daripada internet Tentang maklumat lanjut mengenai sesuatu topik Haa ok jadi dia boleh baca Haa dan boleh ha, kalau boleh pautan tu dia baca tak lebih daripada 5 minit lah ha, jadi kalau boleh dalam website tu mungkin dia baca dalam 1 minit habis baca 2 minit habis baca Ha, jadi itu lebih lebih efisien daripada kita melambatkan student beberapa pautan suruh dia baca semua. Jadi memang student tak baca. ada ha, dia nanti tak dapat apa-apa. Jadi at least kita bagi dia sedikit dan dia dapat yang sedikit tu dia dapat semuanya. Daripada kita bagi banyak satu apa pun tak dapat. Ha, okay. Kemudian kita boleh bagi satu discussion. Kita boleh buka satu soalan. Soalan. Uh, atau kalau dalam uh, situasi kita mungkin kita boleh bagi satu soalan pengiraan kan bagi sub subjek engineering subjek-subjek uh, matematik eh, kita boleh bagi satu uh, soalan pengiraan jadi dia jawab dalam tempoh yang kita tetapkanlah 5 hingga 10 minitlah uh, okay? jadi dia jawab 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 dan mungkin dia boleh share di grup WhatsApp tersebut dia punya jawapan dia okay? dan kita semak secara sepintas lalu dan, last kali kita boleh tamatkan kelas kita. Kita bagi kesimpulan. Okey, mungkin kesimpulan ni kita boleh bagi secara audio, secara teks ataupun kita dah, sediap, uh, dah siapkan image dalam bentuk mind map kepada pelajar sebagai kesimpulan pada sesi tersebut. Okey, jadi uh, model pada TEDx ni memang lengkap. Uh, kalau tuan puan rasa macam tak boleh buat semua, jangan tinggal semualah. <laughs> okay. Kalau tak boleh masuk, rasa macam discuss tu macam eh susah je nak buat kan. Tak apalah tinggalkan lah. Ha, tapi jangan tinggalkan langsung step ni lah. Ha, sebab step ni akan membantu kita mengawal sesi PNP kita dengan lebih berkesan. Okay. Yang ke kita kena sediakan bahan PNP lah. Dan bahan PNP tu kita kumpul dalam satu tempat. Dalam satu folder. Jadi dia, kita tinggal lancarkan saja ke dalam Group WhatsApp tersebut. Ha, jangan masa kita buat tu kau barulah kita nak menaip ayat dan sebagainya jadi dia akan mengganggu ha, pace pembelajaran. Ha, kalau boleh bila kita masuk nota tu tu letak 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 ah ha, jadi dia akan lebih smooth lah pembelajaran. Janganlah kita letak kemudian 10 minit kemudian baru kita letak bahan yang seterusnya pada sub topik yang sama, pada sub tajuk yang sama tapi dia ambil masa, tak naklah begitu. Jadi kita kumpulkan, kita siap-siapkan dulu bahan kita baru kita lancarkan lah. Dia sama macam uh, kelas secara bersemuka lah. Jadi kelas bersemuka pun kadang-kadang kita dah dah ready dengan bahan kita kan. Kita dah lah, okay, lepas ni nak buat apa, lepas ni nak buat apa. Sama juga dengan online. Kita pun kena merancang lah. Dan kita kena sediakan bahan kita dalam satu tempat. Okay, mungkin kita boleh buat to-do list. Apa benda yang perlu nota yang perlu kita ada dan pastikan bahan tu kita sediakan sebelum kelas lah. Okey, sejuru sebelum kelas. Kita kena ingatkan kembali pelajar tentang peraturan grup. Ah yang mula-mula tadi -mula tu kena kopi balik. Kena khabar kena bagi tahu balik pada student ataupun kita rekod balik suara kita ataupun kita guna recording yang kita dah buat tu, kita ingatkan balik pada pelajar. Okay, dan pastikan kita fokus dan sentiasa bersedia lah. Macam kita harapkan pelajar untuk bersedia dan fokus sama juga dengan kita. Kalau kalau boleh masa sesi pengajaran kita tu, kita fokus lah. Ha, kita berada di satu tempat workstation kita ke atau kalau kita bekerja di rumah tu, kita kita bagi tahu anak-anak kita, mama nak buat kelas ni satu jam. Jadi adik jangan kacau mama eh. contohnya gitulah. Okey, jadi bila dah tu kita boleh dah sedia semua bahan, semua dah ada, dah preparation mental dan fizikal semua ada dah, kita boleh start kelas kita lah. Okey, semasa kelas, kita boleh guna Google Form. Macam saya guna tadi tu, Microsoft Form. Jadi, saya tak tahu apa masalah dia. Mungkin sebab ramai yang masuk dalam satu tempoh masa yang sama. Ataupun yang keduanya, mungkin ada yang tak daftar lagi aka akaun Microsoft 365. Jadi dia tak boleh nak masuk juga. Ha, jadi gitulah. Nanti Microsoft Form ni pun saya tak berapa familiar lagi. Kita tengah tengah belajar lagi lah cara penggunaan dia yang efektif. Tapi uh, kehadiran belajar kita boleh guna Google Form macam macam ditunjukkan tadi lah. Masa mula-mula tadi tu kan kita bagi satu QR code dan student uh, daftar kehadiran dia. Ataupun kalau tuan-puan rasa Google Form ni macam leceh, kita boleh tengok pada mesej kita siapa yang telah baca mesej kita. Okey, saya tunjuk contoh eh. Okey, katalah ini contoh saya dalam grup PA saya. Jadi kita boleh klik pada certain mesej kita. Kita boleh klik pada mesej info. Ha, jadi kita boleh tahu siapa yang dah baca dan nota kita. Ha, Api, Aida, Atika, Farah, Farhan, Fatin ni semua dah baca lah. Ada tak yang tak baca lagi? Oh, ada lagi yang tak baca. Uh, Amin, Aizah. Tak tahu tak baca ke ataupun uh, saya tak pasti. Uh, dia tak baca lagi ataupun dia biarkan saja ke. Dia nampak dah notification tu tapi dia tak tak buka grup kan. Uh, jadi, <coughs> itu adalah carilah untuk kita, untuk kita semak kehadiran pelajar. Secara manual. Dan kita boleh tahulah dia boleh dah baca atau tidak kita punya bahan PNP kita. Okey saya letakkan link ni. Mungkin uh, slide ni tuan-puan boleh tengok di uh, email. Nanti saya akan bagi selepas kursus ni. Macam mana untuk melihat kehadiran. Uh, sorry melihat mesej kita tu telah dilihat atau tidak. Uh. Dan kita perlu mulakan kelas berdasarkan rancangan mengajar, bukan rancangan mengajar yang kita buat dalam FRP tu. Tapi ni rancangan mengajar uh, untuk sesi tersebut. Macam kita kalau secara kelas offline, rancangan mengajar tu dah ada dalam kepala kita kan. Uh, kita tahu, okay, masuk kelas ni nak ajar apa, ini, ini, ini ada dah dalam kepala kita. Nak buat apa dalam kepala kita. Biasa kita simpan dalam kepala kita lah. Tapi dalam uh, WhatsApp ni, kalau boleh kita uh, sediakan bahan tersebut, rancangan mengajar tu walaupun ada dalam kepala kita tapi bahan-bahan tu ada dah lah depan mata kita. Uh, kita tinggal letak saja dalam WhatsApp. Uh, gitu. Selepas kelas, uh, kita perlu semak balik nota-nota yang kita hantar takut-takut tersalah hantar. Uh, jadi bila tersalah hantar tu kita betulkan, oh ni silap lah. Uh, Benda-benda tu kadang-kadang boleh, mungkin boleh terjadilah. Uh, kita manusia tidak lari daripada melakukan kesilapan. Okay. Kemudian kita bersedialah untuk kelas seterusnya. Ha. Sama macam kelas biasa juga. Ha. Okay. Pada, kita dah masuk bahagian yang terakhir kot. Ha, bahagian terakhir. Cara untuk membangunkan bahan PNP. Untuk kegunaan WhatsApp. Sekejap saya teguk air Jadi kita kembali kepada slide kita. Ha, ini saya ulang balik lah. Saya ulang balik. Uh, macam mana untuk membuat nota ataupun membuat bahan pembelajaran kita berdasarkan model TED Ed ni lah. Okay. Pada pembulaan kelas, ini yang kita perlu sampaikan dalam grup WhatsApp. Okay. Dalam uh, pada pembulaan kelas tu ataupun pada mula-mula uh, lesson title ni, kita bagi tahu pelajar tajuk-tajuk pelajaran yang kita nak belajar pada hari ni. Uh, kita bagi tahu okay, hari ni kita nak belajar pasal apa dia. Kemudian kita bagi tahu ada berapa bahagian. Ha, kalau macam tuan puan satu ada satu bahagian, satu je lah. Kalau ada dua ke tiga ke bagi tahu lah. Okey, kita akan ada empat bahagian. Setiap satu bahagian 5 hingga 15 minit. Dan antara satu bahagian ke satu bahagian kita akan rehat 10 minit. Ha, kita bagi tahu sudah macam itulah. Ha, ini contoh. Contohnya tajuk utama dia adalah perintah kawalan contohnya. Jadi tajuk kecil dia PKP, PKPD. Ha, dan setiap tajuk tu 5 hingga 15 minit. Ha, Maksudnya topik PKP 5 hingga 15 minit. Rest 10 minit. Kita masuk pula PKPD. 5 hingga 10 minit. Rest. Masuk pula topik seterusnya. 5 hingga 10 minit. Rest 10 minit. Masuk pula topik seterusnya. Jadi aa, bagi setiap permulaan bagi tajuk kecil. <coughs> kita bagi tajuk lah. Tajuk subtopik tu apa? Ha, kita bagi tahu siap-siap uh, pelajar. Okay, jadi tahu, okey nak belajar benda ni. Objektif bahagian tersebut. Objektif dia adalah untuk mengetahui apakah ia PKP. Ha, contohnya. Seterusnya, kita kena ada induksi. Ha, set induksi. Maknanya kita buat sedikit pengenalan lah. Ha, okey secara ringkas. Jadi induksi ni kita boleh gunakan audio suara. Ataupun kita boleh gunakan... Uh, teks lah bertipe tapi kalau boleh jangan panjang-panjang lah ringkas je uh, kalau teks tu mungkin uh, satu perenggan cukup lah uh, gitu dan saya tertinggal dekat sini kita kena bagi tahu masa pembelajaran kita uh, jadi dia boleh bersedia secara mental uh, berapa lama PNP ni uh, jadi kalau boleh jangan lama sangat lah bila lama dia akan down lah alamak encik ni nak buat sekali satu jam uh, contohnya uh, dia rasa lama online satu jam kalau main PUBG tu 3 jam pun steady je sebenarnya kan. Okay, jadi nota kuliah yang kita buat ni, dia perlu memenuhi konsep KISS. <laughs> Keep it uh, simple and short. Jadi bila dia terlalu sarat, jadi student akan jadi pening lah. <coughs> jadi masalah kita sebagai educator ni, semakin lama kita mengajar, kita semakin jadi terror. Jadi bila kita semakin terror, kita nak memberikan keterangan kita tu, kehandalan kita kita nak bagi pada student. Tapi kadang-kadang student dia tak dia belum sampai tahap dia. Ha, jadi kita kena bersabarlah. Ah ha, kita kena bersabar sebab mungkin kita dah mengajar subjek ni 20 tahun. Student kita umur 20 tahun. <laughs> jadi jadi kita perlu macam mana eh? Kita perlu rendahkan sikit level kita tu supaya sesuai dengan pelajar. Jadi kita bagi nota tu yang simple dan kita harapkan uh, knowledge kita knowledge yang kita bagi tu basic dan dia boleh berkembang sedikit demi sedikit secara evolusi lah untuk dia mendalami uh, sesuatu topik tersebut. Uh, jadi ini sebenarnya cabaran kita, terutamanya pada perisara-perisara yang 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 lama lah kan. Dan saya pun merasai juga walaupun saya tak berapa lama, jadi saya rasa benda tu. Uh, agak macam ni agak mengganggu jugalah sebab kita rasa student kita macam makin lama kita ajar makin dia tak faham. Sebenarnya bukan dia tak faham tapi tahap kita tu dah, dah tinggi sangat kan. Kita dah tahu banyak benda. jadi kita kena back to basic lah untuk mengajar. Kita kena keep it short and simple dan kita berpandukan syllabus sudah memadai sebenarnya. Okay, selain daripada itu, untuk pembelajaran online ni tak kisahlah WhatsApp ke ataupun uh, secara webinar ke dan sebagainya nota kita tu kena kena pelbagai. Kalau kita nota dalam SIDOS pun kita kena pelbagai kan. Ha, contohnya. Okey jadi nota yang pelbagai tu kita kena ada teks. Teks ni maksudnya kita type lah. Kita type dalam dalam WhatsApp tu, kita bagi dia dalam bentuk teks. Yang kedua dalam bentuk gambar. Yang ketiga dalam bentuk audio video dan juga pautan. Ha, jadi elemen elemen kelima lima elemen ni kena ada lah. Ha, tapi kalau dalam WhatsApp ni saya cadangkan untuk banyakkan audio. Sebab dia ringan dan juga budak-budak sekarang ni dia lebih suka dengar audio lah. Berbanding dengan baca dan juga tengok video pun kalau video PNP tu dia, dia tak berapa nak tengok lah. Okay untuk teks, key dia sama juga. Keep it short and simple. Jadi kalau boleh maksimum 25 perkataan satu perenggan. Maksimum. Jadi 25 perkataan satu perenggan ni bila kita bila sudah tengok melalui handphone dia akan lebih kurang akan ada 5 baris. Mana maksud saya? Jadi maksudnya satu baris 5 patah perkataan. Jadi bila lebih pada 5 baris dia akan jadi nampak panjang. Jadi bila nampak panjang sudah akan rasa keberatan untuk baca. Kita pun kan kalau kalau orang forward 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 WhatsApp kan. Kalau tengok WhatsApp tu, show more, show more, show more kan. Kalau tiga kali show more, kita tak baca lah. Scroll gitu je lah kan. Sama juga dengan uh, student punya pemikiran, punya view. Dan kalau boleh, satu perenggan tu, satu, eh, eh sorry. Setiap satu post, satu hingga tiga perenggan sahaja. Jangan panjang-panjang. Ah, macam ni. Ini satu, kita boleh anggap dia macam satu perenggan lah. Lepas satu perenggan ni, kita selangkan dia. Ha, nah, kita spacekan dia. Ini perenggan kedua. Ini perenggan ketiga. Ini sebab saya tengok dalam dalam komputer. Jadi dia akan nampak nampak panjang gini lah. Kalau sudah punya view dalam handphone, dia akan jadi macam ini lebih kurang. Oh tak jadi juga. Eh tak jadi. Dia maksimum balik. Eh, kalau dalam telefon, paragraf ni akan jadi 5 baris. Ah lima ke empat baris, saya tak pasti. Kalau yang ni tiga baris. Ha, yang ni boleh jadi dua atau satu baris. Ha, jadi kalau boleh jangan panjang-panjang. Pendek-pendek je. Ha, dan setiap satu perenggan tu kita space kan. Ha, ini kalau kita nak type lah. Kalau tak nak type, kita cakap. Kalau cakap tu lagi senang sebenarnya kan. Okey, kemudian kita selangkan setiap perenggan tadi. Macam saya tunjuk tadi. Contoh, kita selangkan setiap perenggan. Dan kalau boleh jangan pendek sangatlah. Kadang-kadang kita buat satu ayat. Bukan satu ayat. Satu perkataan. Contohnya. Kita buat. Kan. Okay, ini contoh je. Satu ayat satu. Jangan jangan terlalu banyak macam ni. Ha, jadi dia. Uh, sudah akan nampak uh, apa tu yang belum dibaca tu dia akan nampak banyak dan dia akan rasa eh banyaknya. Ha, dan juga susah untuk dia uh, capture uh, data yang kita sampaikan. Eh, jadi kalau boleh buat macam inilah. Ha, dia akan nampak lebih kemas dan lebih nampak profesional. Dan kalau boleh teks ni, uh, saya lupa juga tertinggal kat sini. Sekejap, eh. Kalau boleh gunakan uh, ayat standard. Ha, maksudnya, ayat yang standard lah, yang skema sikit lah. Supaya, sebab apa kadang-kadang student kita ni pelbagai latar belakang. Jadi, short form dia dengan short form kita mungkin tak sama. Ha, kita mungkin DR tu kita merujuk kepada doktor contohnya. <coughs> student mungkin DR tu dia merujuk kepada dari. Ha, jadi, kalau boleh biar ayat standard supaya penyampaian kita tu semua orang boleh faham. Ha, sebab sekarang ni zaman short form short form kan zaman video sosial ni kebanyakan orang nak type short form. Jadi kalau boleh biar ayat yang standard dan biar tulisan itu kita tu kemas ada titik, ada koma, kan? Ada huruf besar, huruf kecil, permulaan ayat. Jadi dia akan nampak kemas sebenarnya. Benda tu bukan kita nampak kita skema, tak benda tu kemas dan kita akan selesa untuk membaca. Tuan-puan bayangkan, tuan-puan baca uh, buku yang ayat dia standard dengan tuan-puan baca uh, orang share di kisah rumah tangga. Kan kadang-kadang orang share di kisah rumah tangga tu. Eh saya bukan, saya bukan uh, like page tu. Tapi ada orang like page tu dia share kan. Jadi saya tertengok ter ter juga. Jadi ada, kadang-kadang dia tulis tu, dia punya confession tu panjang, jela, tak ada titik. Dia pakai tiga titik, lepas habis satu ayat tiga titik. Jadi benda tu mengganggu. Jadi kalau boleh biar tulis ayat dengan standard lah. Ha, dan nampak juga ha, kita punya profesionalisme kita tu. Ha, gitu. Okay, gambar sama juga. Keep it short and simple. <coughs> ha, sebab dalam paparan WhatsApp ni gambar tu kecil tau. Handphone student tu kecil. Jadi jangan terlalu banyak hiasan-hiasan dalam dalam kita punya gambar tersebut. Ha, kalau boleh kita fokus kepada gambar ataupun kepada apa yang kita nak sampaikan. Ha, jangan adalah awal-awal larat ke tak nak lah kan. Jadi biar dia Uh, padat, uh, simple je Okey, gambar ni, kita boleh buat slide contohnya, kita buat slide kita boleh buat slide macam kita mengajar di kelas yang biasa kita buat slide, kemudian slide tu kita convert ke dalam bentuk image jadi selepas kita post satu image, kita bagi penerangan terhadap image tersebut ataupun slide tersebut, jadi saya tunjuk contoh kita pakai uh, powerpoint, macam mana kita nak convert menjadi gambar Okey, kita, ha, kita pakai slide ni lah. Kita pakai slide ni. Okey. Katalah kita dah buat nota dalam PowerPoint. Kita buat dah siap dah. Sekarang kita nak convert setiap satu slide ni dalam jadi bentuk gambar. Okey, jadi kita pergi file. Saya tak ingat cara dia. Jadi dah tidak ni. Sebab ini uh, uh, Microsoft Trigger 65 punya, punya format kan. Okay, save a copy. Kita pilih image. Okay, boleh pilih sama ada PNG ataupun JPEG tapi saya suka PNG. Dia ada beza PNG dan juga JPEG ni tapi saya tak ingat apa beza dia. Tapi saya prefer PNG. Okay, jadi uh, more option tu dia akan bila kita klik more option ni, dia akan tunjuklah kat folder mana kita akan save lah. Okay. Dan juga nama file tersebut. Okay. Okay. Kemudian kita save saja. Jadi bila kita nak save, dia akan tanya adakah kita nak save slide ini saja, Slide yang current slide tadi tu. Current view tadi tu. Ataupun all slide. Kalau tuan-puan nak buat all slide, boleh klik all slide. Ha, jadi dia tengah komputer ni bla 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 okey dia bagi tahu dah directory dia jadi kita tengok directory dia ah ini dia jadi setiap gambar setiap slide daripada powerpoint tadi dari tu dah menjadi satu gambar ada 39 slide jadi ada 39 gambar okey yang menonton di Facebook mungkin kalau ada pertanyaan boleh boleh bagi komen untuk sebarang pertanyaan Okey ah uh, Cik Muhammad Fauzi dalam dalam kita punya chat ni bagi tahu PNG sesuai untuk web sharing. Uh, ah yeah, ya betul. Itu uh, salah satu kelebihan je lah. Okey. Jadi kalau untuk WhatsApp saya rasa better ambil PNG sebab PNG sesuai untuk uh, online punya sharing. Kalau JPEG untuk printed. Okey ah uh, ini slide ah uh, dalam bentuk slide kan, ni. Jadi slide ni kita boleh letak dalam grup WhatsApp. Okey, katalah untuk pengenalan kelas. Kita just tarik, letak sini saja. Uh, ah, Okey, ada dah gambar. Uh, ah, kemudian kita boleh masuk audio. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah kelas pembelajaran online melalui WhatsApp. Jadi, kelas ini akan mengambil masa lebih kurang 10 minit untuk satu sesi dan kita akan belajar selama 4 sesi. Ha, ini contoh je. Eh. Ha, jadi ada audio. Jadi gambar penerangan audio. <coughs> jadi kita tak perlu nak type. Ha, tapi audio ni dia ada dia ada syarat-syarat dia lah. Nanti, nanti kita akan tengok. <coughs> Bukan syarat-syarat dia lah. Dia punya rule lah supaya uh, sesuai untuk pendengaran pelajar. Okey, boleh juga gunakan VAR. Canva ni pun menarik juga saya demo sikit Canva. Sebab dalam Canva ni ada template untuk untuk slide show jugaklah. Eh, kita boleh ambil presentation. Okay, template dia cantik-cantik lah. Jadi kalau tuan puan pandai guna guna PowerPoint, Canva ni pun insya-Allah tuan puan pandai gunalah. lah. Ha, dan template dia tu cantik cantik lah. Ha, eye catching lah punya punya template. Jadi template yang cantik pun membantu juga untuk sesi PMP. Jadi student seronok untuk melihat <coughs> okay dan uh, macam Canva ni kita boleh add new page uh, Kita boleh masuk page baru Boleh masuk page baru Jadi maknanya dalam satu Satu ni kita boleh macam slide powerpoint lah uh, Last kali tu kita boleh download dia Dan menariknya boleh download sebagai powerpoint Edit pula di powerpoint uh, Jadi Canva ni memang uh, syok lah guna sebenarnya eh kita boleh download. Kat download ni kita boleh pilih nak download pakai apa. Tapi kita nak image kita boleh pilih PNG. Okay. All page ke ataupun kita nak page asing-asing. Ha, jadi boleh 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 belaka. Uh, okay. Jadi ni Canva lah. Kelebihan Canva lah. Okay boleh buat satu kursus khas mengenai Canva kot. Sebab banyak untuk banyak kegunaan Canva ni yang menarik untuk kita gunakan. <coughs> okay. Minimal size dalam WhatsApp ni adalah 192 kali 192 piksel. Jadi lebih kecil daripada tu dia akan besarkan jadi 192 kali 192 juga lah. okay. Tapi maksimum dia adalah 800 kali 600 piksel. 800 kali 600 ni kecil lah. Okay, kita boleh anggap kalau dalam dunia grafik ni ya, kecil lah. Kalau lagi besar dia akan resize jadi 800 kali 600 piksel. Ya, jadi ni agak teknikal sikit. Tapi tak apa. Dia sebenarnya kalau gambar ni kita upload dalam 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 WhatsApp. Dia akan automatically resize. Macam gambar tadi tu yang kita buat tadi. Sebentar tadi. Yang ni size dia. Kita boleh tengok size dia. Size dia 1280 kali 720 pixel. Tapi bila masuk dalam WhatsApp. Dia akan resize jadi 800 kali 600 maksimum. Ha, jadi tak perlu bimbang lah. Gambar kita tak perlu bimbang. Masuk dalam WhatsApp dia akan dia akan shrinkkan sendiri. Ha, tak ada masalah gambar. Dia dalam WhatsApp ni paling baik gambar segi empat lah square. Paling baik lah. Tapi kalau gambar kita rectangle pun okey juga. Janganlah gambar kita tu horizontal. Kan macam telefon ni kan horizontal kan. Ha, jadi dia tak akan dapat penuh lah. Dia akan uh, WhatsApp akan display yang tengah ni je. Uh, nampak ke gambar saya? Nampak tak video saya? Tak nampak eh? Okay. Jadi kalau kalau boleh segi empat sama. Square. Jangan, jangan apa nama? Jangan rectangle apa? Jangan uh, rectangle. Rectangle okay. Rectangle okay. Tapi jangan rectangle tapi uh, menegak macam ni. Jadi WhatsApp akan papar gambar yang tengah ni je. Uh, dia tak akan papar semua. Jadi student kena klik dulu baru dia akan keluar besar. Okay. Letak gambar kemudian bagi penerangan dalam audio. Eh. Itu memang yang terbaik lah. Ha, macam kita mengajar dalam kelas kan kita letak kita bagi uh, slide kita terangkan slide tersebut kita bagi slide kita terangkan slide tersebut baik seterusnya adalah audio audio ni kalau boleh keep it short lah pastikan tidak lebih daripada 90 saat kalau rasa nak lebih daripada 90 saat kita lah kejap kan kita uh, cakap dalam uh, 1 minit 1 minit pun lama sebenarnya 1 minit kemudian kita cakap pula poin yang kedua 1 minit Ha, jadi, biar dia pindik pendek lah. Biar dia uh, ringkas saja. <coughs> Kemudian, kalau boleh, sediakan teks lah. Ataupun key point untuk rakam audio. Jadi, tak adalah kita akan bunyi, uh, gitu kan. Uh, apa nama, uh, gitu. Jadi, biar perbualan kita tu rancang. Jadi, berarti susah juga nak buat. Kalau saya sendiri pun, saya rasa macam susah juga untuk buat. Tapi, untuk kelancaran PNP, kita kena buat lah juga. Eh? Kita kena ada key point lah. Eh? Ataupun kalau tuan puan yang teri yang handal key point yang ada dalam kepala pun okey juga kan. Saya rasa benda ni tak ada masalah untuk persyara untuk cakap secara spontan lah. Okey cara hantar audio WhatsApp ada dalam link. nanti slide ni saya akan share. Mungkin hari ni ataupun paling lewat mungkin besok lah kot eh. Saya akan share. Cara untuk hantar audio WhatsApp sama je macam tadi tu. Sama je. Okey dia yang susah sikit hantar video lah. hantar video melalui WhatsApp ni susah sikit. Sebabnya video dalam WhatsApp ni dia limit 16MB. 16MB ni kecil sangat lah. Sebab video biasa katalah video yang kita produce dalam 3 minit ke. Eh, macam itu video 3 minit. Dia punya size adalah 200MB hingga 500MB. Jadi kalau 16MB tu kita kena resize dia jadi betul-betul kecil. Tapi apa-apa pun nota yang kita buat dalam bentuk video. Ataupun nota yang kita ambil daripada internet dalam bentuk video. Kita kena pastikan dia keep it short and simple lah. Dan kalau boleh maksimum video ni 3 minit. Sebab orang tak tengok dah video panjang-panjang ni lah. Ha, melainkan kalau video kita tu menarik kan. Ha, macam video makan kan. Ada awet Jepun tu dia buat video masakan Melayu kan. Eh? Awak Jepun ke Korea kan. Eh? Ha, jadi video dia panjang tapi sh short lah tengok kan. Tapi kalau video PNP ni jarang orang buat panjang-panjang Kalau kita tengok dekat internet Video-video panduan Yang orang putih buat secara official uh, Macam kalau kita tengok uh, Macam Macam Canva punya official video ke Ataupun YouTube sendiri official video dia Untuk uh, YouTube ajar cara nak guna YouTube Dia punya video pendek-pendek je Satu minit, dua minit, paling lama tiga minit uh, Macam tu Jadi sama juga dalam video PNP ni Kalau boleh video kita tu maksimum tiga minit Okey ni maksimum size dia 16 megabyte. Jadi kita boleh resize video menggunakan satu software yang kita boleh download di website handbrake.fr. Website ni free dan dia ada community lah yang buat benda ni menjadi free lah. Okey saya tunjuk sikit handbrake. Saya jarang guna jarang guna handbrake ni. Tapi saya rasa handbrake ni yang paling senang untuk digunakan. Nah, jadi saya share kepada tuan puan. Okay, ini website Handbrake. bukan okay, website uh, software Handbrake lah yang telah saya download. Jadi kita just drag and drop video yang kita nak nak resize dia. Okay, kita just drag and drop. Letak. Okay, macam ni uh, video asal dia size dia. 45.8 MB. Saiz dia lah. Jadi kita nak resizekan dia bawah menjadi satu, eh, uh, menjadi bawah 16 MB. Okey, kemudian kita pilih web optimize. Kemudian kita resize dimension. Biasanya kalau untuk WhatsApp 320 240. Ha, ini memang sesuai untuk lihat di WhatsApp lah. Uh, tapi tak apa. kita masuk je nilai, nanti dia akan kira ni. Uh, dia akan output dia akan adjust ni lah. Dia akan adjust jadi 427 ini yang optimum size dengan dengan yang ni lah. Dia ada dia ada macam skala-skala dia lah kan. Eh. Tapi tuan masuk je 320240 tak apa. File tu ada dah. Okey. Jadi uh, kita kita masukkan directory kita kat bawah ni save as bawah ni eh. Bawah ni kita save as, kita klik browse ni. Okey, kita pilih directory kita. Kemudian kita start encode. Bila kita start encode, dia akan encode. Ha, dia akan ambil masa jugalah. Tak ambil masa mungkin dalam. Kalau video ni tadi saya try dalam 3 minit, 4 minit macam itulah. Ok. Uh, kemudian hasil dia. Macam ini. Ha, ini yang saya dah convert. Video yang sama. Saiz dia hanya 2 megabyte. Ha, mana ringan lah. 16 tu maksimum tapi kita risa jadi 2 pun okey. Jadi 2 ni lagi cepat lah student untuk loading pun cepat lah. Kalau dia punya internet age pun sekalipun boleh tengok. tak perlu loading begitu lama. Uh, okay. Jadi itu penggunaan secara ringkas handbrake software handbrake untuk resize video. Okey. jadi kemahiran ni tuan-tuan kena ada lah. Kadang-kadang kita upload, kita download video pada YouTube. Kita terus letak dekat Facebook, eh dekat WhatsApp. Jadi tak boleh nak nak upload. Uh, okay. Okay boleh juga kita upload video ke YouTube. Katalah kita ada buat video PNP. Kita upload ke YouTube dan kita bagi link mengikut ke, link ke WhatsApp. Ha, uh, tapi tuan puan kena ada kemahiran kalang untuk upload video dalam YouTube. Tapi sebenarnya upload video dalam YouTube ni uh, senang je sebenarnya. Yang penting tuan puan kena ada akaun Google. G, account Google Atau account Gmail tu Account yang sama lah ha, Jadi tuan puan Buka web browser ni Just buka uh, YouTube Kemudian kat sini Tuan puan uh, kena Sign up ha, Sign up tu guna Account Google je Jadi bila ada Account Google tu Maksudnya kita Dah ada account YouTube Sebenarnya Semua orang yang ada Account Google Ada account Oh ok ada orang um, Mendiamkan saya <laughs> Ok jadi saya ulang balik ha, Jadi untuk kita Upload video kita boleh upload me melalui YouTube. Eh, jadi, bila kita dah upload melalui YouTube, kita boleh bagi link YouTube tu kepada uh, uh, di dalam grup WhatsApp kita. Okay, jadi untuk upload uh, video YouTube, kita log masuk. Kita type dia youtube.com. Okay, kemudian kita log in akaun Gmail kita ataupun akaun Google kita. Boleh. Ha, jadi, semua orang by default yang ada akaun Google, dia akan ada akaun YouTube. Kemudian kita klik gambar create ni. Atas ni. Ada gambar create. Upload video. Ha, lepas tu kita drag and drop je video yang kita nak upload. Macam ni. Kita drag je. Ha, lepas tu kita lah bagi. Paling ringkas kita bagi title lah. Bagi title dengan description sikit. Kemudian kita klik next, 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 next. Sampai habis. Ha, eh. Jadi kemudian kita akan dapat satu link. Contohnya link ni. Okay, kita copy, kita letak dalam WhatsApp. Tapi kita jangan tekan uh, apa tu enter ni dulu. Kita kena tunggu dia keluar dia punya ni, thumbnail ni. Uh, baru dia menarik. Uh, kalau tak, dia akan jadi kosong. Tak ada penerangan. Uh, jadi kita, baru kita tekan send. Kalau kita tak tekan, oh ni dah keluar dah. Ha, kalau tak, dia akan jadi macam ini. Jadi, tak menarik lah ni. Ha, jadi, bila kita paste tu, kita kena tunggu kejap sampai dia keluar thumbnail. Ha, ini kita panggil sebagai thumbnail lah. Ha, jadi, dia akan keluar cantik macam ni. Ha, jadi, student ada setengah telefon tu, dia terus play kat sini. Dia tak tak pergi ke YouTube. Dia terus play kat sini. Ha, tapi, kelemahan dia, dia akan pakai data yang agak banyak sikit lah. Ha, jadi, kalau student yang mempunyai data yang limited tu uh, sedih sikit lah nak tengok uh, video tersebut. Okay. Okay, seterusnya boleh juga untuk kita video ni. Kita upload kita punya video ke cloud. Kalau tuan-puan rasa YouTube ni uh, terlalu open. Tapi sebenarnya ada setting-setting dia YouTube ni. Tapi panjang pula nak cerita. Tuan-puan boleh upload ke cloud. Contohnya Google Drive ataupun OneDrive. Dan share link tersebut kepada WhatsApp. Ha, jadi, tuan-puan boleh tengok juga. Tapi macam YouTube tadi lah, dia akan makan data yang banyak. Student tu dia akan menggunakan data yang banyak lah untuk menonton video kita. Okay, jadi bila kita dah buat, kita dah buat, kita punya bahan PNP. Okay, last kali kita minta student berfikir sedikit. Dan kita nak mengetahui pemahaman dia, kita boleh buat kuis. Jadi kuis ni kita boleh buat yang paling simple, kita boleh buat Google Form. Google Form ni yang paling ringan lah pada saya yang paling ringan, yang paling mudah sebab kebanyakan orang ada akaun Google. Ha, jadi kita pakai Google Form lah. Ha, jadi dalam Google Form ni kita boleh buat short quiz. Saya tunjuk sikit. Okay, ini Google Form. Jadi kalau tuan-puan ada akaun Google akan dapat juga akaun Google Form ni. Dia sama macam YouTube. Kita ada akaun Google, ada Gmail, kita boleh ada akaun YouTube. Jadi kita just click je blank. Okay jadi kita boleh buat soalan lah. Dia ada multiple choice, ada checkbox, dropbox dan sebagainya. Panduan untuk buat Google Form ni, kuis Google Form ni dekat YouTube memang banyak lah panduan dia. Cuma untuk kuis kita kena set lah. Kita kena set quizzes. Uh, make this a quiz. Uh, baru dia akan jadi quiz lah. Dan kita boleh detect, collect dia punya respon lah. Uh, gitu. Okay, seterusnya link. Link ni untuk uh, bahagian dig deep deeper. Okay, lepas kita buat quiz tu, kita tengok respon student. Okay. Kalau boleh benda ni real time lah sebab kelebihan uh, Google ni dia boleh Google Form ni kita boleh real time tengok respon student. Okey jadi kemudian kita boleh bagi link kepada pelajar untuk maklumat tambahan. Jadi link yang kita bagi tu pun kalau boleh kita tapis lah website tu. Website tu kalau boleh website yang short and simple. Eh, Jadi pautkan uh, ke website yang agak ringan yang senang untuk loading. Uh, dia punya content tu ringkas tapi padat. Dan anggaran masa membaca tu tidak lebih daripada 3 minit lah kalau boleh lah. Ha, ringan ni maksudnya mungkin kita boleh cari website yang kurang iklan. Sebab kadang-kadang website yang banyak iklan ni dia akan jadi berat sikit. Ha, jadi kita boleh cari eh, website yang ringan sikit. Biasa website yang ringan ni website daripada universiti lah. <tuh> Dan kalau boleh anggaran masa membaca tu tidak lebih daripada 3 minit. 3 minit pun sebenarnya agak lama juga. Ha, tapi tak takpelah. Tapi maksimum 3 minit. Dapat 1 minit, 2 minit tu lagi cantik. Eh jadi macam saya bagi tahu tadi kita kena rendahkan sikit uh, kita punya tahap kita supaya uh, student boleh faham apa yang kita sampaikan. Okey, ini bukan sesi soal jawab uh, kursus ni selepas kita dah bagi pautan di deeper tu. Jadi kita punya sesi PNP kita dah hampir berakhir lah. Sesi PNP melalui WhatsApp. Jadi kita boleh buka sesi soal jawab selepas semua nota telah kita bagi sampai di deeper tadi tu, sampai pautan tadi tu. Kemudian kita pastikan semua pelajar ataupun hampir semua pelajar telah seen nota tersebut. Nota yang kita bagi. Eh, jadi uh, simple je. Dah, uh, kita, saya dah tunjuk dah tadi cara kita tengok kita nak seen uh, nota kita tu siapa yang dah tengok. Dan kita pastikan semua pelajar telah jawab kuis. Uh, baru kita boleh buka kepada sesi soal jawab. Jadi kita tak nak ada yang tertinggal lah. Ha, kalau tak semua pun mungkin ha, 80%, 90% dah jawab kuis, dah see nota, ha, kita boleh open. Untuk sesi soal jawab. Okey, caranya kita minta pelajar untuk kemukakan soalan dalam tempoh 10, 5 hingga 10 minit. Ha, kita bagi ruang untuk dia tanya. Cara dia dengan dia reply pada nota kita. Ha, contohnya, dia nak tanya pasal ni, dia reply. contohnya. Saya tak faham yang ini. Contohnya kan. Ha, jadi kita oh, okey, tak apa. Biar biar student tu tanya-tanya lagi, lepas tu student lain pula tanya. Dan kita bagi tempo 5 hingga 10 minit untuk pelajar bertanya. Jadi bila nak tanya tu dia kena reply pada nota yang kita bagi. Tujuannya supaya Uh, kita tahulah lah uh, isu apa yang dia tak faham tu ataupun isu apa yang dia nak tanya. Kemudian bila habis tempoh 10 minit tu ataupun 5 minit tu kita stop. Kita bagi tahu okey sesi pertanyaan dah tamat. Uh, sesi pertanyaan dah tamat jadi student tak boleh nak post. Kita jangan bagi student post apa-apa pertanyaan. Kemudian barulah kita jawab soalan pelajar tersebut. Tujuannya supaya dia tak jadi kalangkabut lah Atau jadi bolok lah kan Kalau tak bolok Kita nak jawab ada yang tanya Kita dah jawab tanya kan ha, Jadi pening lah kita kan Sekurangnya bila kita buat macam itu Student bila nak tanya tu Oh ada kawan dia tanya soalan yang sama Jadi tak tanya lah ha, Jadi kadang-kadang uh, Pelajar ni ada pertanyaan yang sama kan Jadi kita, type, kita tengah jawab tu ada ada pula soalan yang sama Jadi pening jadi kita bagi masa ruang untuk pelajar bertanya, kita stop dan kemudian kita akan jawab. Kemudian kita buka kembali uh, sesi untuk bertanya lagi. Kod-kod apa yang kita bagi penerangan tu, yang kita jawab tu tak faham lagi. Ha, kita buka lagi. Ha, kemudian kita ulang lah sampai, sampai limit yang tertentu ataupun sampai student tak ada nak tanya lah. Tapi student kita ni jarang juga bertanya kan. Kalau kelas bersemuka kan. Tapi kita tak tahulah mungkin kelas online ni mungkin dia akan lebih aktif bertanya ke kita tak tahu. Ha, saya pun tak mengalaminya lagi kan. Ha, jadi kita akan tengoklah bila mengalaminya nanti. Okey kemudian dah habis sesi soal jawab kita buka sesi perbincangan. Eh, kalau macam kita subjek engineering ni perbincangan ni mungkin kita boleh bagi satu soalan pengiraan calculation satu masalah. Okey kemudian kita buka kepada perbincangan bebas sudah boleh bebas berbincang macam ni mungkin agak kelengkabut sikit lah. Ha, tapi kita tengok je student jawab kan kita tengok ya student bincang sama-sama dia kalau kita bagi soalan pengiraan kan mungkin akan ada yang post jawapan dia dia ambil gambar dia akan post jawapan pengiraan dia ha, jadi kita tengok respon kawan-kawan yang lain macam mana eh salah eh, betul ke kan jadi kita tengok aje ha kalau betul alhamdulillah kalau salah ataupun sud kita kena leraikanlah dan biarkan sesi ni selama 5 hingga 10 minit lah. Jangan lama-lama sangat lah. Uh, kalau tak dia akan jadi overrun. Pula kita punya kita punya kelas. Dan kalau kita ada beberapa bahagian dia akan jadi pula uh, overrun uh, bahagian yang lain kan. Ataupun subtopi, uh, topik kecil yang lain. Okey dan penamat bukan penamat khusus ni tapi penamat dalam contohnya dalam kelas uh, WhatsApp kita bersama pelajar kita bagi kesimpulan sedikit. Kan kesimpulan ni kita boleh bagi secara teks ataupun secara audio yang mudah kan. Audio lah pelajut mudah. Ataupun kita boleh siapkan siap-siap uh, mind map ataupun infografik. Jadi mind map infografik ni kita boleh pakai tiga software ni lah. Genial, Canva dan juga PowerPoint. Okey, jadi saya tunjuk sikit Genial. Genially. Eh. Genial.ly Okey, dia ada infografik sini. Uh, infografik kita boleh tengok lah apa yang sesuai dengan template kita. Aa, jadi kita boleh masukkan. Dia senang juga. Genial genial.ly ni ah sama macam lebih kurang macam Canva lah. Canva ni pun ada untuk infografik. Ah ni ada aa, infografik. Pun ada juga dalam Canva. Oke okay, untuk buat infografik. Dalam PowerPoint pun ada juga sebenarnya. Tapi saya tak pasti yang 360 ni ada ke tak. Presentation aa, ni ada infografik. Aa, dalam template ada template untuk untuk infografik dalam PowerPoint PowerPoint ni power sebenarnya Boleh buat video macam-macam lah Aa, Ni ada dah template-template infografik dalam PowerPoint Lawa-lawa juga ni Aa, eh. PowerPoint sekarang ni tak seperti PowerPoint yang dulu-dululah Okay saya demo sikit je Aa, Kalau panjang-panjang jadi panjang pula kita punya, kita punya kursus nanti kan Okay kemudian kita boleh preview Aa, Preview eh Aa, Kita bagi tahu lah student apa yang dia akan belajar pada kelas yang akan datang. Okey, jadi saya rasa itu saja. Jadi saya buka kepada soalan. Jadi soalan ni boleh pada bahagian chatting pun boleh juga ataupun boleh tanya, boleh buka mikrofon boleh tanya. Video, ah, ni ah, Encik ada Azman bagi tahu video lebih 16 ah, MB boleh share sebagai dokumen. Ya, yeah, boleh share sebagai dokumen tapi limit dia 25 MB saja. <laughs> dokumen yang kita nak share dalam dalam WhatsApp saya rasa 25 lah tak silap saya. Lebih daripada 25 tu dia tak boleh nak nak baca lah. Saya rasa lah. Saya tak pasti. Tapi dia ada limit dia juga. Untuk kita share uh, video lebih daripada 16 megabyte ni. Kita share sebagai dokumen. Dokumen tu ada limit dia juga. Tak silap saya 25 megabyte. Tak silap saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya, Haji. Eh, saya salah Ya, yeah. apa dia? Uh, sebab uh, sebab gini, uh, sebab saya saya pakai iPhone. Uh, okay. Macam mana nak backup tu eh? Sebab uh, saya nak, nak backup yang WhatsApp tu lah. Main mesej WhatsApp tu. Oh, nak backup? Alamak, saya tak pandai juga nak backup-backup ni. Uh, sungguh saya tak <laughs> saya tak gerti. Kalau saya reti, saya tunjuk. <laughs> nah, tapi saya tak ya, saya tak pandai. sebab... Uh, sebab. Ah, oh, tu eh. Uh, ah, itulah. Okay. Hmm, saya tak tahu cara dia. Saya kadang-kadang pun -kadang terhilang juga WhatsApp di di iPhone saya. Ada orang kata boleh backup dengan oh. iCloud ataupun dengan Google Drive. Oh, Tapi saya tak pandai nak buat juga. Oh, okay. <laughs> ah, ye. sebab sebab, sebab iCloud penuh doh. Apa nak kena beli? Oh, okey. Belial ah, banyak bisnes kan. Eh, bukan bukan. Understand, untuk understand. Ah, okey oh, okay, okey. Okey, iCloud apa, kak? beli jelah. Hmm. Ha? Okay uh, Encik Encik Ada Azman Beritahu uh, Untuk uh, Dokumen Lebih 100 megabyte uh, Ya yeah, ya yeah, Mungkin lah eh, Jadi terima kasih Encik Ada Azman Satu knowledge baru daripada, uh, daripada saya Maksudnya Untuk Whatsapp Saya share aje screen saya Okay Kalau kita punya Video yang kita nak upload tu lebih daripada 16 megabyte Jadi kita boleh Attach uh, Dokumen bila kita attach dokumen ni, kita pakai ni, dia punya maksimum dia dah Ah, Okey, terima kasih Encik ada ha, satu uh, benda baru. Ha. Jadi saya perlu ingat 25 megabit tu tak tahu mazhab mana saya pegang kan. Eh. Tapi boleh pakai 100 megabit eh. ha, kan. 100 megabit. Uh, kita try. Okey. Okey. Okey, ni video ni dia lebih kurang 45. Jadi kita try aap. Ya. Ah ha, boleh. Kalau tak boleh dia akan bagi tahu tak boleh lah. Ini 40 MB lebih. Tapi bila buka tu mungkin dia akan auto download ikut pada telefon ataupun setting student tersebut lah. Okey uh, Encik Azwan dia bagi tahu kalau big size saya minta student hantar dalam telegram. Ya yeah, betul boleh juga dalam telegram. Sebenarnya telegram ni dia punya features dia tu lebih banyak. Eh, Tapi dia punya bandwidth yang digunakan agak agak besar sikit lah. Tapi features dia memang banyak. Jadi kita fokus pada WhatsApp ni sebab dia punya bandwidth dia, penggunaan data dia tu agak rendah. dan juga macam macam share macam awal slide tadi tu dia punya apa nama penggunaan dia tu tinggilah ramai orang ada WhatsApp. Ah 98% ada orang ada WhatsApp berbanding dengan Telegram lebih kurang 25% saja. Ah jadi benda-benda ni kita ambil kira juga. Tapi Telegram kita boleh explore juga. Dan kursus telegram ni akan dibuat oleh pihak HQ. Uh, saya tak pasti bila. Nanti akan saya akan share maklumat dari masa ke semasa melalui grup WhatsApp dan juga email. Okey, ada apa-apa persoalan lagi? Jadi ramai yang faham lah ni kan. Sebab WhatsApp kan semua orang dah biasa guna kan. Hmm, tak ada masalah. Cuma strategi je lah kita kena, kena plan dengan elok. Saya sebenarnya tak tak mengalami lagi, tak tak pernah mengendalikan kelas melalui WhatsApp. Tapi ini saya, apa yang saya dapat daripada pembacaan dan tontonan saya di beberapa channel YouTube lah. Okey, kalau tak ada, kita pergi ke slide seterusnya. Okey, besok kita akan ada kursus Big Blue Button. Dan kursus ni melalui WhatsApp. Ha, jadi saya nak try besok. Jadi ke tidak? <laughs> Okay. Jadi besok kita akan buat kursus melalui WhatsApp. Uh, jadi tuan-puan boleh masuk uh, kursus ni uh, dengan scan image di bawah tu, QR code di bawah tu dan masuk kursus ni sebelum pukul 10 pagi besok. Sebab bila tuan-puan masuk selepas pukul 10 pagi, kita akan mula pukul 10 pagi takut nota-nota yang telah diberi lebih awal tu tuan-puan tak boleh nak tengok. Uh, okay. Jadi boleh masuk sebelum pukul 10 pagi. Tak apa ini nanti saya akan sebarkan dalam email dan juga dalam grup WhatsApp uh, e-pembelajaran Nanti apa tu penyelaras e-pembelajaran jabatan akan share lah dalam grup uh, jabatan masing-masing. Okay, ini untuk esok eh. Ada apa-apa lagi nak tanya sebelum kita tamatkan? Okay, uh, Encik, Encik Rezuan ada bagi share kat sini how to send any big file up to 1 GB from WhatsApp. Android apps. Ah, ha, ini menarik juga. Ah, uh, minta uh, mikrofon siapa yang tengah on tu. Okay, terima kasih. Eh, ha, jadi Encik uh, Rezuan ni ada share di dalam chat. Ha, jadi ini menarik juga. Tuan-tuan boleh tengok lah. Ha, ini pun satu knowledge baru daripada, uh, untuk saya. Okay, terima kasih sebab share. Uh, tapi kontra dia bila kita boleh uh, upload nota lebih pada upload video lebih, lebih daripada 1 giga, uh, gigabyte. Jadi uh, dia akan makan student punya data lah. Uh, itu kelemahannya lah. Tapi kita kena make sure student punya data tu mencukupi untuk untuk setiap kelas kita lah. Uh, okay. Jadi uh, Ustazah Khairul Bari, harap Encik Nizam bagi nota tadi line internet saya bermasalah. Tak dapat Ikuti tersekat-sekat InsyaAllah nota ni saya akan share melalui email uh, uh, Kursus yang lepas pun saya ada share dia punya nota melalui email Cuma video tu saya akan upload kemudian lah Sebab kita ada buat uh, Facebook live untuk sesi yang lepas Tapi suara saya tak masuk uh, Salah setting lah tu uh, Jadi benda first time kan Tapi yang sesi kali ni ada dirakamkan dalam uh, Facebook e-pembelajaran PSMZA Ha, jadi recording saya akan ambil daripada situ lah. Okay, ada apa-apa nak tanya sebelum kita tamatkan sesi? Jadi aa, besok kursus kita yang bukan yang terakhir lah. Yang terakhir untuk minggu ni. Eh, aa, kursus menggunakan big blue button. Satu features dalam CDOS. Tapi kita akan buat kelas menggunakan WhatsApp. Aa, jadi kita kursus menggunakan WhatsApp saja. Jadi tuan-puan minta akses sebelum pukul 10 pagi. Uh, ha, link nanti saya akan sebar-sebarkan kepada tim uh, UPIM. Uh, dan tim UPIM akan sebarkan ke jabatan masing-masing. Uh, dan selepas ni saya rasa tuan-puan boleh fokus untuk menonton seri-seri webinar daripada JPPKK. Sebab banyak sangat tajuk dari di situ. Uh, dan kita di pihak uh, UPIM PSMZ mungkin, mungkinlah, mungkin kita tak buat apa-apa khusus sehingga 25 Jun. Sebab kita nak bagi laluan kepada tuan-puan untuk uh, menikmati lah ataupun menonton uh, webinar yang disediakan oleh JPPKK. Dan sementara tu kita di uh, di UPM PSMZ kita akan tengok apa yang JPPKK tak cover, kita akan cover lah. Terutamanya kita akan cover benda-benda yang basic. Uh, macam basic nak edit video, basic uh, gunakan tools untuk quiz, basic semua lah. Okey, kalau tak ada apa-apa lagi, saya rasa kita tamatkan kita punya uh, kursus di sini. Terima kasih sebab sudi join. Hari ini berapa orang join eh? Uh, yang menonton hari ini adalah 172 orang. Okey, tak apalah. Okey, jadi uh, terima kasih sekali lagi. Dan kita akan tamatkan sesi sekarang juga. Terima kasih sebab menonton.